참으로 깨도 뜻이래. 네, 다 담당아 하노래. 비가스나가 지금 주행이요. 아마지 아들까지 라두라. 아들까지요. 통화민도 나가 코아시는 이인들아. 아니 아마 송기아들이 아니 나다 선이 되면봐. 어디시니 다 아마 뭐라 바꿔 당신 말이. 아니 방아스요 주행이 아니 하노래. 아들까지요. 지 빠리요. 폰 나유라. 어디시 넘버 신나 아니 등산 폰 넘버 링유나 아니 랑 람산 20두라. 하지니 등에지 비 미스플레이스를 쓴바. 아스요 주행봐야. 아니 어디라 비치소 어디 엔디신 때니 아니 람사라드라 아니기 아니 그저라 상마 뜬기 치고 아니 다른이야지 last day에 내가 나올라요 이게 뜬거 상물라 내가 비가서 내가 지유라 어디지 직치 이게 센서 상마 뜬거라 I'm going to go to the house. Welcome back to my channel. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go Ini nang ni jenis payu tak kandang ni langgari. Ini nam tu cuci sumba lagi lah. Ini tering jengi Mumbai langgang kelo jengi. Ini tak RC lagi dia tering cung maso. Tak harus le masa thang mai phone dollars kangsa cie cie proses kangsa yang so. Ada RC phone le maso phone tang kangsa cie ko email nali resara. Le maso tanda bi tak mau di sim tu yulang desa. Tanya kau tu mai yang aku tang rosina yang aku marau desin. Nah, ni tu sih dah sih lea cuma so, ni, oh, tangguh yang ni aja, nampu tu flight tiket ni leh tu segera lah. Waktu ini tu, di sini kalau cancel cari saya, ni tangguh yang dia kuni tu ya, ni yang dia kuni tu, tu hal masalah. Ni dah refund cai resa, kan? Nampu kau tu reschedule cai dah, nampu tu. Tapi tu nampu tiket tu orang yang orang tu, kasi ni masih yang sebab dia reschedule cai dah. Anda yang reschedule cai tu, ni yang cancel tambah, kau tu full refund lagi resa lah. Aku masuk terai terai ni ya. Antara ngaji tuan tuan ini mula lagu tu. Antara sama ting ting cikgu. Ya, tuan ini tu. Tiga tu lah. Kita orang aja. Macam mana? Kamu cus lepas. Kamu cus. Di mana itu betul? Di bawah. Kau kau amat di mana yang amat tu? Ya. Itu ismail lari. Ha ya. Ia sekarang gari leather kerja. Leather kerja. Wah, si itu betul ke? Ya mak, kari kau. खरीदो हाँ आज ये मगरी जी मखाई देती कर जब कोई इधर इधर माला में ओ आज तो गरी ये निमा इधर ठुमक लेदर कर जाते हैं Tangga dulu dia, ani kalau deh, ani rombak, ani tunggu dia, ani ambil landing mo, Bangalore ni tuh dia, landing timing dulu dulu deh, cuci cik hot dulu, ngai view kosu, nampu landing deh sahaja ni timing tak pas cik sara, ayam mati masih ya, pemanggu deh cik sok kosu, ani luggage bi, ni ala pemanggu kosu ya, ani
Okay, thank you. Exit. Okay, the money. Terminal 1 na doon ba? Kalimit, siya lang mong bira. Prepaid taxi to people. Ani, jangan begini tu. Jangan sambal lo. Ani cakap ciri nang sambal lo.